lahan di bawah akta pemberi pemberi pinjaman wang 1901 dan kesalahan di bawah. Polis menumpaskan kumpulan Along atau Ceti Haram dengan penahanan 9 individu menerusi opcantas khas pada 24 Mei. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata kesemua suspek yang ditahan berusia antara 22 hingga 36 tahun. Katanya mereka dipercayai terlibat dalam kejadian hianat simbacan, hianat dengan api dan ugutan jenayah di sekitar Pulau Pinang. Beliau berkata pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen Pulau Pinang pada 2 Jun.